number one podcast in Sabah. Legit! Promoting Tarap, Poso and Amplang to the next level. This is Kinabalu Podcast. Ya, mari ramai-ramai kita datang ke Malaysian International Cocoa Fair 2025 yang akan berlangsung pada 24 hingga 27 Mei di Sabah International Convention Centre, Kota Kinabalu. Acara ini akan menghimpunkan peladang, usahawan dan pakar-pakar industri koko dari seluruh negara. Ini memang satu peluang yang baik untuk mengenali produk tempatan, teknologi baru dan rangkaian dengan komuniti dalam industri koko. Untuk makluman lanjut, bolehlah terus ikuti mereka di Malaysian International Cocoa Fair 2025 di Facebook dan juga Instagram hari ini. Malaysian International Cocoa Fair 2025, where passion, innovation and opportunity meet. Kita puangkis. Hoi. Sipping moonshine, sunrise at top light. You say it sounds sexy and you love it when I'm talking in my tropical. Muli ka na pagtarap ng braso, sumarap wala ito. Biro pa kita na haripanan, may kita mamintang rawayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kita sekali lagi di episod yang terkini. Saya Ricardo. Saya Kenny. Betul. Dan saya Kenny. Kami dari Kinabalu Podcast, the number one podcast in Sabah. Super legit. Dan hari ini sangat berbangga. Kenapa? Sebab kita akan bercerita satu benda yang saya sangat minat. Saya tahu. Sebab saya makan dari kecil lagi. Betul, memanglah. Takkan dari besar kan? Ya, itulah. Kalau dari besar tuh macam dia terlampau diet pula tu kan. Ya, Itu betul. Itu terpulang masing-masing. Tapi satu industri yang sangat orang bilang tengah picking up. Dan memang dari kecil saya membesar dengan kalangan-kalangan orang yang menanam 2-3 mula 2-3 pokok tapi bereka-reka tapi ada yang di Kota Marudu, iaitu koko. Wow. Dan untuk bercerita tentang koko ni tiada orang lain yang paling sesuai lah. Ya. Yang paling sesuai ni. Memang the man himself lah. Ya, kita tengoklah dia tanya dia suka makan coklat kan dah, tapi kita bersama dengan Datuk yang berbahagia, Datuk Dr. Ranli Haji Kasin, Director General Malaysian Cocoa Board. Selamat datang ke studio, Datuk. Terima kasih Rico dan Kenny. Terima kasih di atas jemputan ni lah. Okey, Datuk. Pertama kali di dalam podcast itu. Ini pertama kali. Ya, so Dan sangat berbangga lah dengan adanya kita punya satu perkembangan yang baru dalam penyiaran ini. Betul. Terima kasih. Thank you. Dan saya mau ingatkan Datuk yang podcast ni adalah lebih kepada kelebihan podcast ni, dia terpulang lah masing-masingnya. Tapi macam bagi yang baru dalam scene podcast ni, dia lebih santai. Betul. So dia lebih orang bilang bersahaja lah. Tapi kita cuba bagi impact dari segi knowledge yang kita boleh share lah. Betul. Dia supaya lebih lebih senang diserap oleh semua orang lah. Ya, consumers lah. Yes. Betul. Datuk, kita kenali dulu Datuk, background Datuk dan sebagainya. Saya mau kenal Datuk ni. Datuk orang mana, Datuk? Saya orang Ranau. Wow. Ya. Orang kita. Orang kita. Okey. So jadi saya pun daripada keluarga petani sebenarnya. Baik. Dulu lagi. Bila saya ingat balik dalam hampir 55 tahun yang lepas. Bapa saya seorang memang kerja dengan Jabatan Pertanian. Okey. Sebagai ejen pengembangan. Jadi dia sudah bersama-sama dengan petani, dengan bersama-sama dengan penanam koko sebenarnya pada ketika itu. Wow. Dia awal dulu dia sebagai pekerja Jabatan Pertanian yang mempunyai banyak dulu ni sebelum merdeka dan ketika merdeka itu mereka berhadapan dengan kepayahan untuk membangunkan ekonomi orang-orang kita terutama di kampung-kampung. Jadi saya ingat lagi cerita beliau, dia terpaksa berjalan daripada Pekan Ranau tu untuk menyampaikan DP teknologi itu ke tempat contoh di Timbua, di sebelah di bawah lagi sikit. Bawah lagi sebelah memakan masa dalam 2-3 hari perjalanan. Belum ada jalan bang masa itu kan. Bawa tu bahungan orang bilang. Ya. Barait. Dia paksa jalan sampai di sana 3 hari baru sampai. Baru dia belum sampai daerah lain tu, masih daerah sama tu. Oh my goodness. So koko tu masa ketiga itu dia sudah bangunkanlah
bangunkan dengan kemajuan pada ketika itu tahun saya ingat dalam tahun 50-an. Oh, yo. This is long time ago. Awal 60-an gitulah. Okay. So bila dia sudah bangunkan bersama dengan petani, dia nampak banyak yang telah berjaya dengan harga yang paling baik pada ketika itu. Oh, okay. Tetapi bila harga turun, kemudian berlaku sedikit pengeluaran yang berkurangan dan sebagainya. Dan bila saya sendiri pun bila saya masuk universiti, saya masuk Universiti Pertanian dan memang tesis saya dan pasal koko. Oh, wow. Datuk tadi talking about Datuk, sorry saya potong, I cut you. Datuk cerita tadi pasal beliau menghantar satu teknologi. What kind of teknologi yang dihantar pergi kampung di sebelah? Teknologi contohnya macam mana mau tanam pertanian itu. Okay. Koko pada ketika itu paling famous lah. Okay. 50s, during 50s, 60s. So mau menanam tu satu, kedua menghantar dia punya bahan tanaman tu. Okay. Macam bibit benih tu. Oh begitu. Tapi dia tidak boleh buang begitu saja. Ada cara lah menanam dia tu. Macam jagung jagung buang saja tu. Ambur saja. Jadi bila dia tanam tu, di mana dia dapat yang terbaik lah. Okay. Jadi Ranau pada satu ketika dulu memang pengeluar koko pada ketika itulah. Talking about koko tadi di Ranau, saya selalu intrik. Saya ingin tahu pasal koko ni. Adakah dia sesuai di tempat yang sejuk macam di Ranau, atau dia lebih sesuai di tempat yang biasa, atau apa yang sebenarnya climate yang sesuai untuk koko ni? Betul, soalan ini bagus. Sebenarnya koko ini berasal daripada Amazon. Ini mula-mula dia ditanam di hutan rimba. Okay. Dia liar lah pada asalnya. Okay. Liar dan dia tumbuh merata begitu. Tetapi dia didapati oleh para penjajah, para pengembara semua tu bahawa koko ini mempunyai khasiat yang sangat baik. So diorang bawa biji koko tu dia bawa pergi ke Itali pada ketika itu dan diorang proses. Bila diorang proses ni menjadi satu bahan yang sangat penting, terutama sekali raja pada ketika itu. Okay. Yang tasteful lah. Tasteful, boleh mengobati, boleh menyebabkan kita awet muda. Koko awet muda. Banyak makan koko ni, coklat. Dan paling penting boleh memberikan kita tenaga. Wow. That was the history back then, daripada Amazon sampai ke raja apa semua. Selepas itu bila dimodernkan, ni kebanyakan di Europe macam di Netherlands, sedikit di Amerika, tapi kebanyakan di Eropah. Bila mereka dapat mencipta satu mesin yang kuat yang boleh kasih kompres dia punya koko tu selepas dia grind dia, jadilah dia satu yang komersial. Wow. Lebih kurang 100-200 tahun yang lepas lah. Sudah komersial pada masa tu ada. Dia ada komersial pada ketika itu. Jadi karena itu telah berkembang dan pada ketika ini pun kalau kita tengok di Asia ini pun telah mula banyak orang makan coklat sebab khasiat di satu, kedua dia memang tidak ada tandingan kesedapan dia. Memang sedap. Siapa yang dah suka coklat tu? Saya rasa budak macam baru start 3 tahun pun Betul. coklat. Ya kan? Ya, dark chocolate. I remember my story masa kecil. Sebab saya punya uncle, my late uncle lah, dia tanam a few pokok lah. Sebab dia kadang-kadang peladang kampung dia suka tanam itu, tanam campur-campur kan, tidak fokus. Tapi saya remember kami siap sekolah pergi pajat pokok, ambil itu koko, antak di simin begitu di batu, buka. Kami isap-isap dia punya isi tu kan. Tapi kami buang dia punya biji. Sebenarnya yang koko tu adalah biji tu, betul? Betul kan? Tapi dia punya isi tu sedap. So kami apa rasanya? Macam markisa, macam mana? Macam asam-asam tu mempelam sikit. Macam mempelam sikit. Dan itulah sebenarnya salah satu produk yang dihasilkan melalui teknologi ini adalah minuman jus koko tu. Jus koko dia bukan koko pakai itu biji, dia pakai itu luar tu. Yang luar tu kan. Isi dia tu. Yang putih-putih tu kan. Ya. Dia proses semua tu, dia buka semua adalah resipi yang dia dibuat dan jus dia koko. Dapat jadi jus koko. Ya, dia macam asam-asam tapi manis-manis masam lah kan. Tapi itu biji lepas kami isap kami buang. Padahal itu yang koko. Sebenarnya itu kau jemur kasih kering, itu yang dorong grind and everything kasih clean it up. That is the koko actually. I see. Wow. So Datuk, we coming back to your background. Saya mau cerita Datuk, okay, berasal dari Ranau, background pun petani peladang, bapa pun seorang enthusiast dalam koko ni sampai Datuk pergi belajar. Datuk ambil koko. Datuk punya background dari segi education, Datuk macam mana? Okay, saya memang belajar di Ranau sampai Form 5 lah, tingkatan 5. Baik. Selepas tu dapat tawaran untuk belajar di UPM. Okay. So ambil diploma lah, Alright. diploma pertanian. Okay. Ketika itu.
Dan Ini tahun bila ini? tahun 1984 saya ingat. 84. Datuk berapa umur sekarang lah tu? Itu rahasia. Datuk you look young seriously. Dia bukan puji ni tapi you look young seriously. Ya, bukan mengangkat lah. Tapi betul-betul yang. Betul young, look really young man. So selepas itu saya sambung di UPM Sarawak. Baik. And then dapat promotion, dapat ditawarkan dalam Bachelor Agribusiness. Agribusiness ini satu pelajaran yang menggabungkan di antara agriculture dengan bisnis dengan ekonomi. I see. So di tiga perkara ni dengan accounting semualah. So selepas itu habis belajar tu saya telah ditawarkan bekerja dengan estate. Okay. Estate di Tawau. Estate di Tawau. Kerja koko lagi. Estate koko. Koko juga. Apa kerja yang dibuat di sana? Saya sebagai pengurus ladang lah. Pengurus ladang. I see. Orang bilang tuan Tuan estate, tanah. Estate manager begitulah. Estate manager lah kan. Okay. EM. EM. Besar tu. So selepas itu maklumlah pada ketika itu jauh daripada Ranau. Okay. Susah mau balik. Dulu jauh tu. Saya fikir macam mana mau balik kayak gitu. Kemudian tiba-tiba pula lembaga koko tawarkan untuk kerja dengan lembaga koko. Okey. Jadi bekerjalah saya di lembaga koko sudah mau 34 tahun sudah mau balik. Itu graduity dia tinggi sudah tu. Graduity ya. Sudah tu saya cerita di Tawau lah kan. Sebab I remember di Tawau dia orang punya koko antara kalau saya ada kan orang antara paling besar pengeluar di Sabah atau macam mana. Betul. So, dia orang they take it very serious because dia orang ada produk. From Tawau. Yeah. From Tawau. Actually Tawau adalah salah satu daerah yang menjadi pengeluar koko yang terbesar dan terbaik pada satu ketika dulu. Kenapa? Sebab dorang ni mempunyai satu pengetahuan yang tinggi tentang koko, skill yang tinggi tentang koko. Dia punya tanah pun jenis tanah yang kelas 1 lah. Soil dia bagus lah. Soil dia very good. Dan the climate dia very good. Tapi bila harga koko menurun disebabkan oleh pelbagai faktor lah, antaranya serangan penyakit dan juga dan sebagainya. Dorang sedikit sebanyak telah beralih kepada tanaman lain, sawit lah antaranya. Kalau sana sawit. Ya, sawit lah. Okey. Tapi pada ketika ini bila harga koko yang telah naik 3 kali ganda tau. Dulu harga dia dalam tahun 2023 hanya 2023. Okey, ini baru-baru 2 years ago. 2 years ago. Harga dia dalam 7 to 8,000 petan. Petan. Yes. Banyak tu. Mahal juga tu. But now is about 30,000 petan. Kalau gitu lagi okey, sebab satu tan sawit baru berapa? Ya. I'm dumbfounded. Satu tan baru 400 lebih, pernah nak sampai 700 ya. Betul. RM7,000 Dulu. lebih kurang. Okey. Tapi sekarang sudah 30,000. 30,000 sekarang satu tan. Satu tan sekarang. Yes. Tanam koko kita kan. Tanam kan. Balik ini kita tanam. Boleh. What's the cause? Apa yang menyebabkan permintaan kah yang membuat dia begitu tinggi? Pada ketika ini disebabkan satu ketidakcukupan dia punya bekalan lah, supply lah, resources. Dan the food supply. Okay. Yes, ini disebabkan macam-macam faktor utama dia. Kebanyakan di pengeluar utama di Ivory Coast, di Ghana. Dorang ni banyak sudah terlibat dengan tanaman lain satu, kemudian disebabkan oleh serangan penyakit dan perosak kepada koko di kawasan tersebut. Berevolusi bah. Yes, yang begitu serius. Dia serius sebab bila dia kena penyakit tu, dia macam COVID. Kena saja pokok dia tumbang dan merebak dan dia tidak boleh tanam lagi. Begitu. Soil dia pun terjangkit begitu. Satu lagi disebabkan oleh pelombongan yang begitu meluas di kawasan Ghana. Ya, betul. Lombong emas. Macam-macam kalau sana lombong. Diamond. Dorang tu banyak bahan mineral dalam tanah. Betul, cobalt, the battery. Ya. So bila dia korek dia punya kawasan kebun tu, tu yang dia bagus ya korek belian ni dia bilang. Banyak ni belian ni bagus tanam. Tapi selepas dia korek tu, dia tidak boleh tanam sudah. lagi, rosak sudah. Terus rusak sudah. Tapi it's quite a big lari sikit dari pokok, tapi it's quite big impact to them economically because and then health wisely because dorang affecting dorang banyak orang dorang sedut, dorang cara dorang pun sistem yang lama main masuk dia tidak pakai kan, sedangkan bagus-bagus dorang boleh bercocok tanam dulu kan. Koko kan, what's the price kan yang affecting the whole thing. So which is why orang
diorang ambil bekalan daripada Asian countries lah. Yeah, begitu kan? it's a good thing for us lah. Yes. Because kita tahu kurangnya itu, kita take chance lah. Kan? Terus 30,000 per tan. Wow. That's why kita mau war-warkan supaya kita punya di Malaysia ni khususnya diorang ambil peluang inilah untuk meningkatkan lagi dia punya pengeluaran biji koko sebab harga tinggi. Bayangkan Betul. kalau kita dapat 1 tan keluar daripada kebun kita 1 tan, biasanya 1 hektar tu boleh mengeluarkan 1 ke 2 tan lah. 1 hektar. 1 hektar per year. So dia beli kalau dalam taruhlah dalam 25,000 per tan, kalau 2 tan boleh dapat 50 ringgit sudah. Tapi kalau dia ada 10 hektar, bayangkan times 10 lagi. So dalam 500,000 begitu. Boleh lah kan? Boleh kan? Bukan lagi boleh. Itu tidur sudah tu siupnya. Jadi macam kami, macam contohnya lah ada tu. Macam kami lah kan. Macam after this saya mau coba start lah. Kira aku mau tanam koko lah. Saya ada 1 ekor kosong lah kan. Saya kira mau tanam. Boleh juga itu menyumbang kepada koko industri. Boleh juga sebab kalau kita mengeluarkan contohnya 1 hektar kita ada dan kita dapat keluarkan dalam 1 ke 2 tan. 1 ke 2 tan. Okay. Itu banyak sudah tu. Kalau 1 ekar saja. Kalau 1 ekar mungkin cukup dalam lah kali 500 boleh juga lah, tapi kalau ekonomi yang lebih baik kalau kita ada 4 hektar ataupun dalam 10 ekar paling cantik lah. Tapi kalau kita ada koko, ada durian, ada berbagai mix sudah. Mix dia pun okey. Tak ada masalah. So itu yang kita galakkan sebenarnya untuk petani-petani terlibat. Agriculture. The farmers especially kalau boleh kita galakkan diorang. Sekarang pun banyak menanam. Kalau di Sabah ni di Kuta Murudu pun semakin banyak. Di Kudat, di Pitas, di Ranau. Bukan ladang koko. Semua diorang menanam koko dan di Keningau banyak di Tendam, malah di seluruh tempat lah, di Pinangah di sana pun ada. Bukan Pinangah, di apa ni? Sapenango. Di kawasan pedalaman lah. Okay. Center Sabah ni kan. Di Kumut, ya. Kalau tadi Datuk bilang 1 tan dalam 7,000, dalam 30,000 kan? Ya. Untuk dapat 1 tan tu berapa besar ekar sepatutnya Ngam? 1 hektar tu. 1 hektar. 1 hektar tu berapa keluasan tanah untuk dapat 1 tan? 1 hektar. 1 hektar. 1 hektar equal to 1 tan. Okay. Equal to 1 tan. Kalau 1 hektar lebih kurang 2,47 ekar. Taruhlah 2,5 ekar lah. 2,5 ekar. 2,5 ekar 1 tan. 30,000 sebulan. 30,000. 1 tan. Saya tahu dia ni. Dia Macam tengah mana mengira sudah. Ya, betul. Saya money minded. Fikir duit. Datuk, belum lagi kita pergi the main question. The cycle dia macam mana? Cycle buah dia tu berapa kali dia selepas berapa tahun sekali dia berbuah ni? Macam mana ni? Dia bila kita tanam dalam 2 tahun dia mula sudah mengeluarkan hasil. Dalam 4 tahun dia akan peak sudah, dia akan naik sudah sampai dia 10 tahun, 15 tahun bergantung kepada penjagaan kita lah. Kita jaga baja, pruning kita buat dengan baik. Dalam 15 tahun, 20 tahun dia akan mula menurun dia punya pengeluaran. Tapi kita boleh buat rehabilitation ataupun kita buat pemulihan dia daripada pokok yang sedia ada tu. Lama tu kita cantum dengan yang baru. Keluar baru jadi muda dia. Dan dia boleh tahan lagi 25 tahun. Senang. So 50 tahun lah. 50 tahun kau jadi jutawan lah kayak. Begitu pula cycle dia. Saya fikir kau kena macam clear it out macam sawit, lepas tu tanam lagi balik. Tidak. I see. Teknologi buat kasih awet muda dia. Teknologi. Datuk, sepanjang Datuk sama Lembaga Koko Malaysia lah. You've been there for what? 30 over years. 30 over K. Duit lagi. 30 over years with Lembaga Koko Malaysia. Mesti ada reason ni dorang masih lagi kekalkan Datuk di situ dan dorang suka kerja Datuk. Is there adakah Datuk pernah contribute in terms of mungkin ada new innovation, apa yang Datuk pernah contribute to the industry? Sebenarnya kalau saya tengok kita punya ekonomi lah ataupun apa juga kita usahakan tu, dia contohnya koko ni dia banyak melalui
pahit dan manis dia lah. Okey, asam dan garam dia lah. Asam dan garam dia. So yang penting saya rasa kita kena konsisten lah. Baik. Konsisten dengan apa yang kita buat. Baik. Research contohnya kami tetap buat daripada dulu sampai sekarang. R&D, okey. R&D, so that's why kita dapat mengeluarkan banyak bahan tanaman yang bermutu tinggi. Okey. Satu. Kedua, dari segi baja pun kita banyak cipta macam mana the best Fertigation. fertilizer, Fertilizer. yang ada. And then ketiga dia adalah how we maintain the cocoa farm, Okay. so that dia punya pengeluaran itu akan sentiasa baik. Contohnya pruning, how you overcome the pest and disease. Okey. And then selepas itu kita kena juga pikirkan bagaimana dia punya produk-produk tu daripada biji koko basah diproses menjadi biji koko kering, lepas dikeringkan diekspor, ataupun kalau tidak diekspor digrind, dikisar dan akhirnya menjadi coklat. Dan akhirnya diruncitkan di sampai ke pasaran lah. So all of this kita punya rantaian pengeluaran ni kita maintain, kita konsisten dalam menjaga polisi dia, direction tu. Walaupun banyak yang sebenarnya menghimpit keadaan dia yang supaya kita ke sini dan ke sana. Tapi I think if we are very clear dengan kita punya direction tu, saya rasa dia tidak akan menjadi masalah. So kita mencipta sebenarnya banyak game changer yang kita buat. Contohnya farmers yang kita ada, kita pastikan dorang ni ada terjaga kebajikannya. Dorang punya production itu pun ada tempat menjual dia. Kalau tidak the demand. Suruh dia tanam, dia terdapat jual dan payah. So that's why kita bentuk juga koperasi. Okey. So koperasi di kalangan petani-petani ini kita telah bentuk, dan malah kita ada buat satu program kita jadikan 3 wilayah ni, Sabah, Sarawak dan Semenanjung, untuk buat ni farm to table punya program. Maknanya di kawasan kebun koko petani ini kita buat satu kilang. Kilang memproses biji koko kering tu sampai jadi coklat. So kita galakkan dorang ini supaya dorang bukan saja menjual biji koko kering, tapi nanti dia menjual sampai ke coklat. Produk, yes. We are talking about bukan saja Sabah tau, satu Malaysia kan, Datuk? Satu Malaysia. Because lembaga koko ni satu Malaysia. Satu Malaysia. Yeah, so Datuk handling the whole. Exactly. Dan itu orang Sabah itu saya bangga betul loh. Wow. So your office actually in KL. I happen to be ngam balik. HQ sebenarnya di sini. HQ sini ya? Oh, HQ sini. I see. Kita punya HQ ni di Sedco. Sedco. Tingkat 5 dan 5, 6, 7. So I didn't know about that. Why is it in Sabah? Because kita produce paling banyak koko di Malaysia. Yes, daripada dulu sampai sekarang. Congratulations Sabah. Hey. More than 60% of biji koko ni dikeluarkan di Sabah ni. Oh iya, kita bukan ada itu yang wrestler dari Sabah. My God. Di koko pun dari Sabah. Wow, amazing. Selain dari Sabah, apa lagi negeri lain yang mengeluarkan koko kalau di Malaysia? Kalau di Malaysia ni di Perak, juga di Sarawak. Kalau di Perak ni kebanyakan yang mengeluarkan ni orang asli. Baru 4 hari lepas saya bersama melawat dengan dorang bersama dengan Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam, dan dia sendiri nampak macam mana kita dapat membantu orang asli tersebut untuk menjadikan koko ini sebagai salah satu punca pendapatan. Very good, because kita pun bangunkan dorang ni I think sejak 15 to 20 years ago. Kita sudah majukan dengan dorang. Orang asli ini banyak similarity sikit dengan kita punya di pedalaman dari segi infra, dari segi pengetahuan. Tapi bila kita bentuk dorang ni untuk menjadi satu knowledge yang baik untuk macam mana menjaga koko ni, betul-betul dorang dapat melakukan dengan baik, dan dorang akan lebih konsisten, lebih persisten untuk mengeluarkan koko. And also dia orang punya ekonomi sangat membantu dia orang lah. Peluang pekerjaan di situ. It becomes macam dia orang bekerja, anak dia orang pun sambung ikut bekerja bila besar nanti gitu kan. It helps the economy lah. Macam di Sabah ni, di sebelah Keningau Suk sana kan, pun banyak kita bantu, dan daripada sana saya melihat sendirilah macam mana koko ini telah menjadikan satu sumber pendapatan dengan diorang. Ada satu ketika itu saya jumpa dengan dia, bagaimana? Dia kata dia mau masukkan duit dulu. Saya baru keluarkan jual koko ini, saya mau masukkan bank in sama anak saya yang belajar di universiti. So nampak sangat macam mana diorang boleh membantu ekonomi keluarga. Betul. Dan bila hari raya ataupun Christmas contohnya,
Dorong sangat-sangat mengharapkan supaya dapat jual koko tu Okey, untuk okey. contribute kepada dorong punya perayaan tu. So talking about that, Datuk, meaning to say, kalaulah saya atau Kenny pergi tanam koko, kami tidak perlu risau untuk tiada tempat, tiada yang mau beli ni begitu. Mesti ada, confirm. Confirm pasal di negara kita ni adalah pengisar yang kelima terbesar di dunia. Oi, Kelima seriously? terbesar di Kelima dunia. in the world. Wow. So Di mana kilang ni? kebanyakan di Johor. Johor dan di Selangor. So daripada sini Sabah, kita Ship ke sana, ship di sana. Ship ke sana, dorong beli di sana. Dan dorong perlukan dalam 400,000 tan. 400,000 So tan. did we produce that much? We have to import from Okay, the from other country lah. other country lah. Like, Ghana, Okay. Ivory Coast, Wow. negara-negara Amerika Selatan sana lah. Amazing knowledge about cocoa, man. Myself, I didn't know, man. Seriously. Seriously, me too. Saya mind blown. So berapa saja mau keluar? Mau 10,000 tan? Boleh anytime. Boleh buat agreement lagi dengan orang. Kasih tinggi harga lagi. Kalau biasa jual 30,000, mengkali okay, minta lah 40,000. Demand. Tapi kada ya. Yeah, but it's on high demand lah. Yes. Because kita berlaku shortage dalam koko ni di dunia sebenarnya. Dalam about 10 to 15% they reduce stock di dunia because of apa ni yang saya katakan tadi itulah. Production dia berkurangan because of the perosak, because of The soil, the soil, the apa ni mining. Okay. Yeah. Ultimate question. Diorang bilang asal cakap pasal Switzerland, diorang lah Koko. koko, coklat lah. Dia orang lah ketua. So, adakah itu benar? Tapi diorang bilang dari lembu. Lembu Switzerland tu produce coklat. Kan selalu gitu kan? Ya. That was the like stigma. Lepas tu kita pun percaya kan. Tapi mungkin iya, diorang punya bahan, tapi mesti diorang mau dapatkan tu koko. Dari mana diorang dapat? Kita nombor 5 terbesar di dunia, Pak. Ya. Mesti diorang import. Betul. What is your comment, Datuk? Ya, balik kepada cerita yang saya beritahu tadi. Kenapa koko itu boleh mengalir daripada Amazon tu kan? Okay. Sampai ke Italy, sampai ke Europe dan sampai ke seluruh dunia lah. Pengguna ni koko ni yang pengisar pembuat coklat ni kebanyakan di sebelah kawasan sejuk. Oh, okay. Penanam dia di kawasan Khatulistiwa. 10 degree up, 10 degree down lah. Okay. But the user of cocoa is yang di atas, Yang sejuk. Sebab dia bagi warm tenaga kan. Jadi kita ni pengeluar. Okay. Dan diorang menggunakan Consumer diorang. Consumer diorang. Because why? Diorang punya teknologi itu. Oh, okay. Diorang mempunyai mesin yang sangat baik, sangat canggih. Based on diorang punya research R&D lah. Kemudian macam-macam lagi diorang buat. That's why Lembaga Koko Malaysia kita hantar kita punya pegawai-pegawai ke semua tempat-tempat ni di Switzerland, di Belgium. We do that? Yeah, we do that. And then Wow. we learn from them how to Produce a better chocolate as what they produce lah. Oh. So bila bawa balik ada bawa coklat kata dia. Ada bahkan nanti kita boleh test. Saya baru mau tanya. So you try Kalau test orang nanti. koko ndak bawa coklat, ndak logik ni. Nah, tadi I'll just say this lah kan Flan. Tadi dia bilang kalau dia orang tidak bawa koko ni jangan kasih masuk. No Tapi lah. dia main-main je lah. Joking lah. Ada. Saya kata ada. Yang sekarang Yes. tengah viral bukan lah. Almost a year sudah ada ini coklat viral ni. Kunafa. Okay. Iyalah barang pistachio tu mungkin dari sebelah sana, tapi the chocolate actually mungkin dari Malaysia, we don't know. Kunafa adalah satu tren yang baru. Ya. Diorang guna kunafa tu Pistachio dia salut dengan coklat. Ya. Dan memang sedap. I tell you. Memang sedap. Siapa yang kasih tes hari tu kau kah? Ya. I Sedap. tasted you. Memang sedap. Ya, itu dari Jeddah tu. Sampai tercari-cari yo. Saya tunggu lembaga koko bagi. Yes. Saya mau cerita pasal rehabilitation dan juga inovasi penanaman, Datuk. Apa adakah ada sort of like rehabilitation for cocoa? Ya, rehabilitation tu yang saya maksud. Share to us ya. Ya, yang saya maksudkan tadi yang bila dia sudah sampai Tua. umur dia 20 tahun tu, we must do the rehabilitation program Okay. for the cocoa tu lah. So rehabilitation tu kita rehab yang trees yang sedia ada tu, pokok yang sedia ada tu melalui
cantuman dewasa. Oh. Cantuman dewasa. Maksudnya pokok itu sudah dewasa, kita cantum lagi dan dia akan jadi muda selepas dicantum. Tut, betul kan kena panggil dulu? Itu Yang kata. ada balut tu kan? Itu dia balut, tapi Ya. ini dia Cantum tengah-tengah. cantum begini, dekat sini. Okey. Dia sudah tumbuh keluar dia punya mata tunas. Kita potong yang lama. Dia jadi ni. baru lah. Dia jadi baru lah. Ya. Ya, ya. Kadang-kadang di FYP tu saya nampak macam interesting juga orang punya penanaman ni. Yes. So, Oh, itu rehabilitation itu rehabilitation. Dan dia punya productivity lebih baik daripada yang baru kita tanam. Oh, is it? How You come? know why? Because dia punya akar dia tu akar Sudah strong. Oh, very strong. Ya, sudah Dia berapa? boleh observe whatever Ya, nutrient dalam betul, tanah. betul. Dia push pergi sana, dia lebih cepat. Wow. Oh, Kalau I kita see. tanam maybe 3 years baru dia akan mengeluarkan hasil dengan lebih produktif lah. Tapi kalau yang rehab tu dalam 1,5 tahun 2 tahun Oh, sudah. dia lebih laju. Lebih laju. Terus full tree. Yes. Saya ada sedikit joke untuk Datuk. Apa kata kalau kita tanam durian situ, jadi coklat preset durian. Possible. Possible ke? Possible. Because kita ada buat kajian tentang flavor. Oh, okay. Flavor. Okay. Flavor ni flavor coklat. Okay. Flavor fruity. Alright. Flavor macam-macam lagi flavor lah. So salah satu dia adalah kadang-kadang bau durian. Kenapa dia bau durian? Sebab yang pollinate pokok ni daripada serangga tu dia mula-mula dia hinggap pergi durian, Okay. kawan durian. Okay. Dia bawa sekali dia punya flavor tu, Okay. dia pergi lagi Koko. di koko tu. Bila dia jadi dia memang ada Rasa-rasa lah. durian. Rasa Oh, so the serangga That's a yang possibility yang kami nak kaji. Oh. Yes, yes. Tapi jangan dia hinggap benda lain lah. Hey, you want to go there? No. No. Dia macam yang Tapi nature ni tumbuhan tu memang dia ada proses dia sendiri. Ya. Dia boleh kasih bersihkan yang its own system ya. Yes, Betul. Dia mensucikan. Yang mensucikan. Kalau tuang kencing pergi sana terus rasa kencing kan, tidak lah kan? Tidak. Dia jadi fertilizer. Ya, jadi fertilizer. Itulah. Datuk, let's talk about in general in big scale dalam Malaysia ni. How much cocoa actually helps the sector dari segi ekonomi di Malaysia ini itself? Okay. We look at the export earning yang berlaku pada ketika ini. Okay. Kita nampak peningkatan dia begitu ketara lah. Let's say Let's talk berapa tahun punya span? dalam say 4 years ago, Okay. kita punya export earning hanya dalam 7 point something saja. Okay. But now last year, This is per year atau macam mana ni? Per year. Okay. Per year. last year they contribute 15.1 billion. Billion. Tadi yang 7 billion so itu kan. Yang tadi pun billion juga. Yang mula-mula tu. So 4 dia- years ago. It's almost double. Almost double. My goodness. Dia terus meningkat. So the trend coming into maybe 30 billion, double. Okay. 4 years lagi? Yes. Should be. Kalau should kita boleh meningkatkan productivity kita, okay, dan juga mengurangkan import biji koko kering ni, kita dapat satu imbangan perdagangan yang lebih sehat lah. Sebab sekarang ni masih lagi import. But if we can plant more cocoa, produce more cocoa internal locally, and then we can have better economic balance lah. Do you think any other upcoming innovation? Mesti ada kan? Yeah. Mesti always ada innovation, agriculture. Datuk rasa ada lagi yang kita boleh lakukan, mungkin boleh jadi besar tu koko kah? Adakah inovasi R&D tu macam mana kamu selalu lakukan? Kita Kerjasama. go for satu berkaitan dengan productivity lah. Kalau Baik. boleh kita mencipta lebih banyak lagi bahan tanaman Okay. yang boleh mengeluarkan productivity yang tinggi. Lebih banyak buah. Ya. Sekarang ni theoretically yang kami keluarkan yang memang kalau ikut research tu masih dalam mamal lah. Boleh sampai 4 tan pun ada dikeluarkan. 4 tan per hektar. Ya, tadi saya bilang 1 Ya, tan 1 tan. kan. So double. Wow. Itu yang kita try 4 tan kali 30,000. tapi kita try lagi supaya perkara ini lebih praktikal Okay, nanti. okay, Dan okay. at least kalau dapat 3 tan ke whatever, I think boleh. Tapi kalau sebenarnya kalau pengurusan tu baik, dapat itu yang pengurusan pun kita try untuk teach the farmers ataupun the estate macam mana untuk mengeluarkannya dengan menggunakan IoT. IoT ini yang juga salah satu yang kita venture out sekarang ni supaya lebih banyak digunakan. Adoption kepada teknologi itu lebih banyak. What is IoT just sorry, me asking Datuk. What is IoT just again? IoT ni macam kita menggunakan
peralatan komputer, Oh, okay. satelit I see. dengan device-device yang kita Wah. letak untuk Apps begitu. Yes, yeah. Wah. Dan kita boleh tengok dalam komputer, kita tengok di mana yang memerlukan. Kadang-kadang bila kita membaca kita hambur saja semua, Ya, kan. betul. Tapi actually tidak semua Perlu baca at the same time. Oh, Yes. gitu. So kalau kita ada apps Dia kita boleh boleh read. tengok, oh di kawasan ini saya akan baca. Okay, kita baca itu sajalah. Ataupun dia tengok, di sini ada penyakit nih, ada serangan penyakit. Dia akan bagi indikator. Okay. Indication, okay. Begitu. Are we into that level now? Yes, now sure. kita tengah buat. Dia lebih komprehensif lah. Dia Yes, lebih yes. Dia jimat kan. Dah lah kau tabur semua tu baca. Dah lah kau siram semua kan. More effective lah kan. More yeah. effective. So in terms of I heard of this term, industrial revolution. Yes, This is 3.0 or 4.0 sudah? Correct. Probably. Should be. Yeah. Wow. The most advanced one. And then kita juga ada buat yang mechanize lah. Mechanize pun dengan bantuan daripada kementerian, daripada kerajaan. Alhamdulillah banyak kita telah membuat sebenarnya R&D, innovation. Cumanya dissemination itu memang kita tengah buat pada ketika itu. Kita berharap lah adoption of that technology itu berlaku dengan tahap yang lebih tinggi lah. Ya. Yang lebih meluas lah. Dan lebih luas. Yeah. So far di Sabah lah, beberapa ladang yang sudah adapt this kind of technology, or have they reached IR 3.0 ke 4.0? Berapa ladang yang ada di Sabah? Sekarang ni kita dalam proses untuk disseminate teknologi itu. Ada beberapa ladang lah ya, ataupun farm yang telah dan sedang dibuat pada ketika ini. Kita buat juga di Sarawak, kita buat juga di Semenanjung. Jadi kami yakinlah memang perkara ni kalau dapat adoption itulah yang how we change the mindset people tu. Satu, the kedua stigma. dia orang punya kemudahan itulah. Kadang-kadang facilities. Kadang-kadang dia memerlukan connectivity yang baik lah. Reach. Ya, itu masalah kita kan, connectivity. Yes. Tapi I think kita apapun kita tidak ada pilihan lain. I think we need to do. Bukan saja koko, tapi seluruh pertanian di Malaysia betul. Sabah Terutama Sabah. Sebab Sabah sangat besar. Ya, sangat Kita ada tanah yang sangat besar. correct. Ya, correct. betul. Datuk, sebelum kita pergi cerita the upcoming yang kita mau promote di fair ni, saya mau tanya pasal kerjasama ataupun effort daripada kerajaan lah. Kenapa? Sebab to reach 1 hektar susah juga orang mau ada siapa orang kampungnya ada tanah 1 hektar, tapi mungkin secara kolektif mungkin berlaku apa peran kerajaan punya inisiatif to help so that saya mau tanam tapi saya mau tanah sikit saja, macam mana ni saya mau lebih besar, adakah kita macam program-program tertentu? Betul. Dia sebenarnya kerajaan banyak membantu dari segi bantuan ataupun insentif untuk tanaman baru. Mana-mana yang menanam baru itu kita bagi bantuan berdasarkan kepada bajet yang diberikan oleh kerajaan. Keuangan Keuangan bibit. Bibit ya, dengan fertilizer, dengan kursus yang kita bagi. Bagus. Dan juga beberapa lawatan untuk change dia punya mindset. Sometimes we have to bring them outside of the community. The comfort zone. Boleh nampak lah. Mesti ada cross culture di sana. Betul. Baru berlaku dia punya adoption dengan lebih laju lah. Agree. So kerajaan memang banyak membantu. Federal ataupun state di dalam perkara inilah. So syukur alhamdulillah dia banyak memberikan benefit kepada petani terutamanya. Petani lah yang banyak. Dari segi tanah pun mereka mempermudahkan pemberian ataupun bantuan pemilikan lah. Datuk Jeffrey tahu kah 1 tan 30,000 sekarang? Datuk Jeffrey tahu kah? Saya Datuk Jeffrey tahu. Tahu. Selalu saya juga berbincang dengan dia. Ya. Kami ada bawa dia masuk. Ada. Okay, let's talk about this upcoming fair ni yang saya interested ni, because I think tidak salah juga kita sebut, because kita pernah cover the Agritech, which is the Gates last time, tapi tidak menjadi dia punya tu, tapi menghimpunkan this agriculture dari segi teknologi, dari segi whatever lah in that particular field lah. But then pasal ni fair, kita cerita sikit ni fair, the Malaysian International Cocoa Fair, is it? MISF. MICF. Bila akan berlangsung dan di mana akan berlangsung, Datuk? Okay, MICF ini kita akan laksanakan pada 24 sehingga 27 hari bulan Mei 2025 ini di SICC Sabah SICC lah, Sabah International Convention. 4 hari. What are we having there? Okay, salah satu adalah
kita terlampau lama berdiam diri lah sebenarnya. Baik. Ya. Ini lembaga lama berdiam diri ataupun Sabah berdiam diri? Industri kita lah. Industri ini lah. okay. Okay. Especially di Malaysia ini. Okay. Jadi kita mau kongsi juga apa sebenarnya yang sedang berlaku di Malaysia dan juga di Asia. So bila saya berbincang dengan kawan-kawan daripada negara-negara luar, kami ada sebenarnya mesyuarat setiap 2 kali setahun ditajak oleh ICC International Cocoa Organization yang berpejabat di Ivory Coast. Okay. Bila bertemu, dorang pun heran kenapa tidak ada bunyi lagi di ASEAN. Okay. So dorang pun tertanya apa yang sedang What's berlaku. going on? Yes. So that's why bila kita mengenengahkan supaya kita akan mengadakan satu fair ini yang terdiri daripada conference dan juga exhibition dan dinner ini untuk kita meraihkan semua pemain-pemain industri yang terlibat dalam ni. Exhibition ini untuk kita memberikan satu peluang untuk mengenengahkan whatever bisnes yang berada dalam rantaian pengeluaran koko ini, daripada coklat, koko, polisi, banking, finance, dari segi research dan sebagainya. Semua kita letakkan di sana untuk dengan harapan kita dapat membentuk satu lagi environment yang mengenengahkan bahawa sebenarnya kita berada sudah di tahap yang lebih tinggi. Baik. So satu lagi yang kita buat adalah melalui conference itu. Conference ini kita mengenahkan perbincangan untuk kita berbincang tentang two ways on what is the trend now. Sharing the trend and what is the future potential of cocoa in Asia. How about in China? How about in Europe, in Africa? So semua ini kita himpunkan dan kita panggil key person semua ni lah, ya, orang-orang yang kuat semua ni, pemain-pemain ni lah, pemain industri, sama ada business ataupun association ataupun the government. Kita ada daripada Afrika. Ini saya baru mau tanya, berapa negara terlibat ni, Datuk? Sekarang ini untuk yang register sampai setakat ini ada lebih 20 negara yang terlibat lah. Baik. Diorang akan datang kemari dan mudah-mudahan kita dapat mengenengahkan satu lagi dan mengangkat kita punya martabat koko industri di Malaysia inilah khususnya. Itu yang kita sangat-sangat harapkan. So, ada lebih kurang 20 country akan terlibat. Yes. Antara-antaranya yang Datuk boleh sebut lah sikit-sikit, tidak perlu semua. Okay, dari Amsterdam, kita ada Belgium, kita ada daripada Amerika, Ivory Coast. So, Datuk balik-balik sebut tadi, Pak. Okay. And then daripada China, daripada Japan, daripada Indonesia, Thailand dan sebagainya. Banyak lagi yang lain yang mengikutinya. So mungkin kita boleh nampak ada orang hitam, ada orang putih, orang Cina, orang Korea. So we need to say Sabah is going to be the hub for international cocoa. It is a very big thing untuk kita sebenarnya. Yes, especially orang Sabah, ya. Exactly. Itu yang kita sebenarnya mau target. Akhirnya nanti kita ingin menjadi satu hub perdagangan koko di rantau Asia inilah. Because kita banyak potensi dari segi knowledge kita ada, teknologi kita ada, people kita ada. Cumanya kita kurang sedikit ini kita punya penanaman koko, but we invite the investor to invest to plant koko here. So itu yang kita harapkan dan banyak kerjasama daripada state lah. State sekarang ini CM sendiri pun inginkan supaya koko ini menjadi satu something yang kita boleh bantu ekonomi kita. Ekonomi kita. Wow. Selain dari sawi, getah semua, which has been the main contributor to the GDP gitu kan. Correct. Tapi since kita nombor 5 di dunia, ini tu saya boleh kalau di Sabah pengeluaran 60% pengeluaran koko terbesar di Malaysia. Saya terkejut sebenarnya nomor 5 di dunia kita. Which is amazing. So itu ya koko import kita tu kan, kita makan yang coklat-coklat tu kan, rupanya dia punya benih dari Sabah. Around the world balik amazing man. Let's talk about the ingredients. I mean, what is happening di Cocoa Fair tu? Malaysian International Cocoa Fair tu. Ada apa program-program di dalam dia? Antaranya program dia tu kalau exhibition tu kita akan adakan jualan, kita adakan booth lah, kiosk and everything. Kiosk. Kemudian kita adakan demo coklat. Kita mengenengahkan juga coklat-coklat yang
mungkin tidak pernah kita lihat, mungkin kita tidak pernah rasa daripada overseas. Di sana akan ada semua itu. Kita juga adakan business matching. Business matching sangat penting sebab banyak usahawan yang akan datang, pelabur-pelabur pun ada di sana. So how they meet together and then discuss what the business, the future that they can work together. Thailand datang kan nanti? Thailand pun datang. Kalau gitu bawa koko itu coklat kan perisa tom yum. Maybe we don't know. Ya, selalu coklat ini dikaitkan dengan dia punya culture di situ. Dia macam sana tom yum kan. Macam sini durian mesti ada confirm. Correct. Kalau di Dubai pistachio. Pistachio. Yeah. Di India biasa dia dengan kari. Memang ada coklat kari. I haven't tasted that. So what else tu? Selain daripada tu, selain daripada kios ya. Selepas exhibition. Of course dia orang ada jual beli di sana. Baik. Selepas itu selain daripada itu kita juga mengadakan banyak tarikan lah. Antaranya kita juga menyediakan pengunjung yang bertuah itu. Ada cabutan tiket bertuah dengan dia punya hadiah-hadiah yang sangat menarik. Apa dia? Mau sebut sekarang kan? Sebut. Sudah umum enggak? Belum umum kalau antara hadiah-hadiahnya. Antara hadiah-hadiah adalah Okey, tidak apa. Tapi macam mana? Boleh. Boleh. Misteri. Tapi misteri memang besar. Memang besar. Memang besar. 1 hektar ladang koko. Saya mau macam mana dapat tu cabut undi saya atau datang saja hadir? Datang masuk secara percuma. Okey. Dia datang sana, dia register saja, dapat tag, dia masuk. Next day dia boleh datang lagi balik. Cabutan lagi mungkin dia beli sikit. Dan kita akan adakan cabutan. Dan kita panggil beberapa selebriti juga. Yang kita akan umumkan juga. Belum lagi ya? Ini best ni. Memang yang sangat menarik lah. Wow. Kita akan umumkan nanti. Jangan saya macam tu. Saya cuti. Saya tiap hari pergi sana ambil cabutan bertuah. Jangan, kita satu workplace. Kita dua-dua tu cuti. Kau tunggu lah. Iya, di podcast inilah. Mudah-mudahan kalau dapat podcast ini bersiaran di sana, insyaAllah kita. Why not? We are open for everything. Specifically yang supporting the industry yang menjana kepada satu perubahan yang orang bilang khas untuk Malaysia, bukan sahaja Malaysia tapi specifically Sabah. Betul. It's a really really good thing. Okay, kita ada exhibition. Lepas tu kita ada what else is that? Satu lagi conference. Conference ini kita adakan 2 because penyertaan dia sangat banyak. Kita ada 1,000 orang yang menyertai di seluruh dunia ni. So kita dalam talk itu kita ada moderator, kita ada panelist yang membincangkan. For example, the game changer in Asia, how we can improvise the cocoa industry in penetrate the market economy, the supply and demand semua di situ. So itu akan dibincangkan di sana. So kita dalam 2 hari itu ada satu tu membincangkan untuk yang perkara-perkara yang berat-berat ni. Satu lagi channel itu, satu lagi sesi itu yang berjalan secara paralel. Dia akan membincangkan tentang perkara-perkara yang berkaitan dengan R&D, research yang new finding semua, dan juga melibatkan research yang terkenal daripada seluruh dunia juga, daripada universiti, daripada institusi pengajian. Specifically koko punya researcher. Awesome. Untuk koko saja. Untuk koko saja. Kalau kita di Malaysia ini tidak akan jumpa lagi lah. Ini. So your focus group yang untuk hadir ni siapa saja ataupun yang orang koko saja, untuk orang ramai ni yang free masuk ni, what is your target? Kita punya target ni siapa saja sebenarnya. Whoever yang want to learn, yang siapa saja di rakyat Malaysia ni, terutama sekali di Sabah ini, datanglah ramai-ramai. Take the chance lah. Yes. Situlah kamu nampak coklat perasat tom yum nanti. Tom yum juga. Macam-macam pertandingan, kemudahan ada inovasi di situ. Mungkin kan dari segi inovasi teknologi, mungkin dari segi ICT juga, mungkin ada app tertentu sudah kan. Dan mungkin amazing. Dia tidak akan jumpa lagi selepas ini mengkali sampai 4 years daripada sekarang baru lagi jumpa, hanya untuk koko saja mengkali. Amazing. Wow. So who is going to be initiating the event? Are we the minister who's coming? Kita bercadang dan kita telah pun merancang supaya menteri kita Datuk Seri Johari Abdul Ghani yang akan merasmikan pada MICF ini, dan juga kita bersama-sama dengan state, dengan CM juga kita panggil bersama untuk bersama-sama untuk officiate dan juga untuk menyampaikan satu lecture
yang sangat baik yang akan disampaikan sendiri oleh menteri kita. Oh, okey. So sebab menteri kita ni memang seorang yang knowledgeable dari segi ekonomi, dari segi Betul. finance dan sebagainya. Semua orang tahu kan. Ya. So dia akan berkongsi pandangan dia tentang Ya. koko. Itu yang sangat menarik. Kita belum mulai itu kita akan panggil daripada International Cocoa Organization. Dia akan beritahu the scenario the world. What is the cocoa scenario in the world now? And then kita akan panggil juga daripada industri. And then akhirnya kita akan panggil minta supaya pandangan daripada minister tentang the future and what we can do about the economy and business of cocoa. So kita memang sudah plan sebenarnya berdasarkan pengalaman kita yang lebih, I think more than 35 years sudah kita wujud lembaga cocoa ni. InsyaAllah kita boleh kongsikan bersama-sama apa yang telah kita bangunkan dari segi R&D, dari segi ekonomi, bisnes dan statistik yang kita ada. So kamu datang ramai-ramai sebab dia punya focus group bukan saja pemain-pemain koko. Of course pemain-pemain koko yang akan participate, tapi yang mau untuk datang tu it's free for all. Datang ada hadiah yang sangat-sangat padu orang bilang. Ya. Saya sendiri pun akan datang. Saya pun mau datang juga sebab hadiah-hadiah bukan saya itulah. Yalah. Tapi saya intrigue. Ya betul. Very intrigued. Ya, why not kalau itu kamu ada ladang di belakang rumah kamu yang terbiar, why not kita start koko? Is it hard to plant the cocoa, Datuk? Back to basic lah. Is it hard? Actually it's very simple sebenarnya. Okay. Kita tanam, kita jaga, Okay. dan kita belai dia. Okay. Dia akan jadi buah dan Kita dia akan tuai. juga dapat tuai dan dapat hasil. Very easy sebenarnya. Cumanya kita akan ada dedication lah. Okay. Kita tidak boleh tanam dan tinggal. Itu bahaya tu. Main buang saja. buang 4 tahun saja. baru cek. saya Babuk. mau- Income saya mau tengok tu dia bilang. Tengok sudah. Mana sudah pokoknya? hilang sudah. Saya rasa orang ramai akan akan banding-bandingkan lah kan dengan tanaman-tanaman meja yang di luar sana tu. Contohnya lah macam sawit, getah. Mana yang lebih senang? Mana yang lebih susah? Kau ni banding. Ya. Kau mau pilih kan ni? Sebab orang akan fikir, Okay. ya, bagus saya kasih kekal sepiah sawit di sini daripada koko. Okey, Datuk jangan jawab, biar saya jawab. Okey. Getah kamu ada itu yang sekerap dia, kamu bangun pukul 4 mau menore. I'm not actually differentiating. Everybody ada masing-masing adalah saja sajalah. Ya, betul. Yeah. But actually tanaman ini ada kelebihan dan ada kekurangan juga. Masing-masing lah. Terpulang dengan kita punya pengetahuan. Tapi kalau paling penting sebenarnya apa direction yang kita mau tanam. Motivasi kita itu. Motivasi, Ya, itu yang penting. I see. Betul. Kalau kita mau tanam durian, kenapa kita mau tanam durian? Sebab kita mau pendapatan tinggi. Musangking. Tapi macam mana? Bolehkah kita jaga? Bolehkah kita dapat mengeluarkan hasil yang berkualiti tinggi? Begitu juga dengan koko. Kita boleh tanam dan cumanya koko ini satu kelebihan dia, kita boleh simpan. Selepas kita keringkan boleh simpan for let's say 3 months baru kita jual pun boleh. Kalau durian mana boleh? Kalau durian, Terus buruk mana ni. jual? Itu kelebihan Before utama. kita promote more untuk the fair, upcoming fair, apa cabaran-cabaran dia penanam koko ni, ladang-ladang koko ni? Banjir kah atau macam mana kah? Apa cabaran utama sebenarnya Natural penanam disasters koko ni? Ya. Sekarang ni cabaran di seluruh dunia sebenarnya adalah yang pertama sekali adalah climate change lah. Oh, okey. Climate change ini banyak telah mempengaruhi ekosistem di dalam penanaman, Baik. penjagaan dan juga alam sekitar, Okey. banjir dan sebagainya because of the climate change. Climate change, ya. So that's why we need to find first is what is the best planting material Okey. untuk kita tanam supaya boleh sustain dari segi perubahan cuaca. Perubahan cuaca. So itulah juga salah satu fokus yang kita buat. Baik. Oh. But akhir sekali sebenarnya ada cabaran yang paling penting adalah petani itu sendirilah. Adakah mereka boleh adopt teknologi yang kita bagi? Kita ada banyak dari segi teknologi dia. Teknologi baru. Tapi bila kita disseminate, Sama kita punya ada menerima atau tidak? dapat menerima ataupun tidak, boleh apply ataupun tidak.
Tidak bawa lah ini 10 tahun saya buat bagi dia ni. Okey sejak pun dia bilang kan. Itu Ya, mindset tapi dah. tapi dia punya makin menurun rupanya climate changes yang dia tidak mungkin dia tidak berapa mahir. Inilah kita perlu datang di fair ni Betul, to betul. learn about this kan. Semua ada di sana. Kan. Jawapan dia ada. di sana. Jawapan ada di sana. Kalau pasal koko saja di dunia mana-mana saja, if you are listening to this, why not come over to Sabah, visit Sabah sambil kamu melawat Gunung Kinabalu tu, melawat kampung Datuk Ramli sana. Boleh. Kamu terus melawat di SICCT during 24th and 27th of May, which is we will be having orang bilang awesome punya fair lah. Yes. Berkaitan hanya untuk koko. Siapa nak suka coklat? Everybody loves chocolate. Yes, man. For sure. Everybody. Jadi You love chocolate. Of Everybody loves course. chocolate. Jadi mesti mau datang. Betul. Maybe ada dua lagi yang mungkin saya boleh Boleh. tambah Yes, sedikit. please. Sila. Satu yang sebelum kita buat ni apa ni MyCF ni kita ada satu Choco Rush Okay. yang kita buat larian. Oh. Larian untuk few kilometer Okay. untuk di dekat ICC ini. Okay. Okay. Dan ini membuktikan bahawa Coco Rush ini, dia bilang, okay. Choco Choco Rush. Choco Rush. Coklat ini ataupun koko ini memberikan kesihatan, kekuatan. Betul. Macam kita punya kawan tadi itu yang Mike Ford. So saya ingat ini salah satu contoh. Bila saya cakap dengan dia, memang dia makan coklat. Dia. Ya. So harap-haraplah kita dapat membuat kesedaran yang begitu bahawa coklat sebenarnya memberikan kesehatan yang baik. Okay. And then the one is dinner yang kita adakan yang untuk meraihkan kita punya Participants. dan juga industri yang terlibat. Pemain. Ya. Di sini juga kita akan mengenengahkan budaya kita lah. Budaya Sabah macam mana untuk menjadi perhatian kepada dunia juga. Yang banyak sebenarnya yang daripada overseas ini pergi sini. Kenapa mau pergi sini? Because of kecantikan kita punya keindahan semula jadi kita dan juga budaya kita. So betul. itu juga yang kita tengah kerjasamakan dengan tourism ya. Tourism board. Banyak orang membantu. Yeah. I think it's good for us. Yeah. And Chief Minister Office pun banyak membantu kita dalam perkara inilah. Yeah. Terima kasih banyak-banyak kepada semua yang telah membantu. Wow, amazing. Harap-harap kami Kinabalu Podcast pun dapat bantu lah. Yes. Kita kasih FYP dia. Kamu datang ramai-ramai. Mau rasa coklat apa yang kamu tak pernah makan. This is the time for you to come lah. Kadang-kadang orang datang pergi luar negara ni, ada coklat kamu bawa balik. Kebanyakan it's normal kan, mesti coklat kan. Jadi ni kali kamu datang lah. Coklat apa yang kamu cari situ ada. So datanglah beramai-ramai. Yes, absolutely. Yeah, man. Datuk, last but not least, saya mau ucapkan terima kasih kerana Datuk sudi meluangkan masa dan share pasal benda yang betul-betul beyond my expectations, specifically, generating quite some of revenue to the Malaysian economy and also apalagi Sabah. Dan kita punya pengarah actually the whole Malaysia pengarah ni actually orang Sabah dan dia punya background memang pasal koko. Dia paling faham lah pasal coklat dan pasal koko ni. In and out. Thank you for time man, sharing semua ni Datuk. Thank you so much. Terima kasih juga saya bagi pihak Lembaga Koko dan Kementerian Peladangan dan Komoditi. Ucapkan terima kasih banyak-banyak di atas jemputan daripada podcast. Banyak yang kami boleh share. Sama-sama. Kita harap ada kolaborasi yang lebih jitu dan lebih panjangan lagi. Yes, please. Mudah-mudahan. Pasal kita buat ini untuk negara, kita buat untuk rakyat, untuk petani dan sebagainya, dan untuk bisnes kita, ekonomi kita. Dan it's long term, bukan ini sehari kan. It's long term, for long term. Dan dia bukan saja membantu orang bilang kita, tapi membantu ramai pekebun-pekebun, peladang-peladang, pemain-pemain yang ingin involve dalam koko dan juga yang sudah involve mungkin dalam keadaan statik tapi ingin satu inovasi yang baru, boleh datang to the Malaysian Cocoa Fest. You want to say anything? Absolutely. Yes, saya sebenarnya buta pasal koko ni. Serius. Apa yang saya, tapi coklat kau tidak buta. Coklat saya tahu itu saja. Tapi kalau pasal in and out of the industry, how big it is in Malaysia, how big it is in Sabah. Astounding, man. Yeah, it is amazing to know that we have the 5th pengeluaran terbesar, and thanks to Datuk, this is amazing awesome knowledge. Yes, and I'm proud to be a part of this. Yang mempromote orang datang sini. Exactly. Yes, thank you so much. And then because kalau kita melihat di negara-negara barat, Belgium, Switzerland, Amsterdam semua, dorang maju part of it because of chocolate. So itu yang kita mau inspirasi sebenarnya yang saya nampak yang boleh kita adopt lah untuk memajukan, especially di kawasan Asia ni, walaupun panas,
tetapi kita inginkan coklat yang tahan panas. Ya, betul. Yang sesuai untuk supaya nak cair kawasan cepat. Khatulistiwa. Betul. Mungkin ada nanti dibincangkan di sana di conference kan? Correct. Simpan di kereta jadi air. Alamak. Tu, I mean that's why macam Dato' cakap di tempat yang sejuk mostly dorong consume ni because dorong banyak dia bagi tenaga yang bagus. Kau tengok bakal orang naik gunung lah. Ya. Mesti dia bawa coklat confirm. Betul. Banyak tu cangki KitKat tu. Dalam Kau beg dia. sebut lagi jenama. Orang tidak beli airtime kita ini. Sorry. Dan dia beli koko. Ya betul. Dorong beli koko betul. Thank you so much Dato'. Thank you so much. Mari kita beramai-ramai lah kita datang ke Malaysian International Cocoa Fair 2025 yang akan berlangsung dari 24 hingga 27 Mei di Sabah International Convention Centre Kota Kinabalu. Ya, acara ini akan menghimpunkan peladang, usahawan dan pakar-pakar, pemain-pemain industri koko dari seluruh negara. Jadi ini memang satu peluang yang baik untuk semua untuk mengenali produk tempatan, teknologi baru dan rangkaian dengan community dalam industri koko ini. Jangan lupa juga ada banyak conference. Betul. Untuk makluman lanjut, kamu boleh ikuti Malaysian International Cocoa Fair 2025 di Facebook dan juga Instagram hari ini. Ya, Malaysian International Cocoa Fair 2025, where passion, innovation and opportunity meets. Sampai di sini saya. Assalamualaikum, saya Ricardo. Saya Kenny. Ramli Kasin. Kami dari Kinabalu Podcast dan Bawan Podcast di Sabah. Ciao, bella ciao. Like a love, lonely street.